kita akan sambung pelajaran kita kepada bab 8. Bab 8 ini adalah sambungan daripada bab 7, cuma lokasi sahaja berbeza. Ya, kalau bab 7 lokasinya kita di mana? Lokasi di mana? Di Asia Tenggara. Alright, kalau di bab 8 ini kita akan belajar bagaimana Islam itu mempengaruhi cara hidup dan sebagainya di Malaysia. Alright tajuk fokus kita hari ini ialah bab 8. Kalau tengok buku teks, okey, buka buku teks masing-masing. Apa tajuk bab ini? Yes, pembaruan dan pengaruh Islam di Malaysia sebelum kedatangan barat. Alright, now. Dalam tajuk ini kalau kita tengok bahagian uh, ringkasan dia, alright, ada tiga tajuk besar dan saya dapat ringkaskan dekat sini pengaruh Islam yang kita akan pelajari hari ini ialah yang pertama pengaruh Islam dari dalam aspek politik. Right. Yang kedua kita akan belajar tentang pengaruh Islam dalam bidang sosial dan yang ketiga kita akan belajar tentang pengaruh Islam dalam bidang ekonomi. So, asasnya awak mesti tahu bahawa terdapat tiga pengaruh Islam di Malaysia iaitu dalam politik, ekor, sosial dan ekonomi secara keseluruhannya. Now, dalam tajuk setiap aspek ini ada tajuk-tajuk yang perlu anda kuasai. Sebagai seorang calon SPM, awak mesti tahu bagaimanakah uh, pengaruh Islam itu mempengaruhi politik Ah, ha, itu yang kita nak cungkil hari ini melalui satu uh, permainan yang menyeronokkan anda. Hari ini kita fokus pada permainan yang akan kita laksanakan sebentar lagi. Okay, jelas? Alright. So politik ni ada berapa? Kasih situ Kalau berdasarkan buku teks, ada dua. Pertama dari segi ya, yes, semuntabiran. Yang kedua perundangan. perundangan. Okay perundangan. Okay, dari sosial pula. Kita ada pendidikan. Sangat penting. ya Pendidikan lagi. Bahasa. Alright. Lagi. Kesenian. Yes. Gaya hidup. Ya. Yeah. Alright. Ekonomi pula. Apa dia? Perdagangan. Okay, kemudian kita ada mata wang. Ini juga sangat penting dan yang terakhir ialah cukai, cukai. Okay, jelas ya. Alright, selepas ini kita akan bergerak ke Padang, ya, untuk kita laksanakan satu sesi permainan yang saya uh, jangkakan sangat-sangat menarik untuk anda kuasai fakta-fakta yang ada dalam tajuk kita hari ini. Saya memilih uh, ruang kantin sebagai tempat pembelajaran sejarah kerana uh, saya yakin bahawa kantin juga amat sesuai untuk dijadikan uh, tempat untuk pembelajaran sejarah. Pembelajaran kita bukan sahaja uh, bertumpu di dalam kelas, tetapi juga kita boleh membawa mereka keluar daripada dari kelas supaya mereka tidak bosan dengan uh, persekitaran yang sedia ada. Dalam video ini pada peringkat awal saya tunjukkan bahawa uh, saya memberikan penjelasan dan arahan yang jelas tentang tajuk-tajuk yang mereka akan pelajari dan um, hasil daripada kefahaman mereka terhadap tajuk-tajuk dan apa yang mereka perlu lakukan selepas itu sangat penting sebab murid-murid uh, arah sederhana ini mereka Uh, tidak faham arah guru sebenarnya. Sekiranya guru mampu memberi penjelasan lebih jelas dan sebagainya, pencerahan yang lebih detail kepada murid-murid ini, saya percaya mereka lebih seronok untuk belajar sejarah. Okey semua, semua dah ready? Ya. Alright. So sekarang kita akan mulakan aktiviti permainan kita. Okey. Uh, permainan kita yang kita panggil hari ini ialah permainan anak mencari ibu atau bapa. Ha, uh, so sekarang saya akan pilih siapa volunteer yang nak jadi bapa. Saya yuk Okey, kita pergi pada Remy. Yeah. Remy kita bagi bapa apa? Sosial. Ah, uh, nak bapa sosial. Okey. Okay. Yeah. Okey, si Hakim, bapa apa? Politik. Politik. Lagi seorang? Okey, ini ekonomi lah. Alright, now. So, saya berikan bakar pen. Satu seorang. Tuliskan tajuk besar awak tu. Okey, kita persilakan Papa dan Mama dulu ke depan. Okey, kenal pasti nanti. Okey. Anak siapa lepas ni? Okey, Papa dan Mama ke depan. Alright. So, dalam masa uh, lima minit, awak kena cari fakta-fakta yang berkaitan seperti mana yang saya dah jelaskan tadi. Di dalam kelas tadi. Okey, boleh? Boleh. Alright, bergerak uh, jarak-jarak jarak sikit. Okey. Okey, bermula lima minit daripada sekarang. Okey. Mak ayah pastikan awak akan mendapat anak yang betul. Ya. Kalau salah sikit pun reject, bukan anak awak. Bukan anak papa dan mama. Tak apa. Politik kan? Mana anak-anak sosial ni? Beri semangat pada anak-anak. Ke -anak. depan. Mana grup mama? Grup mama dia. Okay, papa ekonomi mana? Okey. Okey, daripada uh, apa yang awak dah uh, cari fakta dalam buku teks awak. Ya, ataupun buku rujukan awak. Uh, ini adalah antara fakta-fakta yang awak perolehi. Ha. Masuk kelas nanti, kita akan bincangkan satu persatu... Adakah setiap fakta yang diberi itu menepati uh, fakta yang sebenar? Okey, kita putuskan. So, sekarang dia awak sudah faham betapa mudahnya untuk mencari fakta dalam sejarah. Okey, sebelum kita masuk kelas, berikan satu tepukan yang gemuruh untuk diri anda sendiri. Okey. Alright. So, kita bersedia untuk masuk kelas. Kita jalankan aktiviti di dalam kelas selain daripada kantin saya membawa murid-murid saya ke uh, padang supaya mereka terbuka minda ya dan aktiviti yang saya tunjukkan di sini ialah aktiviti yang saya gelar sebagai anak mencari ibu atau bapa ini adalah idea saya dan sebenarnya idea ini ringkas uh, idea ini sebenarnya ialah bagaimana ibu-ibu uh, ini perlu memastikan bahawa Anak yang mereka terima itu adalah anak mereka yang sebenar. Okay. Ringkas dalam konteks sejarah ialah ibu itu adalah tajuk besar, ya. kemudian anak-anak uh, itu adalah fakta-fakta yang ada dalam tajuk itu. So mereka anak perlu mencari ibu atau bapa yang sesuai dengan fakta mereka. Uh, itu penjelasan yang dari situ mereka perlu uh, fahamlah di mana kalau salah mereka direject dan sebagainya dan mereka perlu mencari fakta yang seterusnya. Okey semua murid-murid okay. Tadi kita dah berada di, berada di padang, di, padang. Okay, di tapak perbahinaan tadi. tadi. Okey. Ah uh, so, so macam mana tadi? Okey okay, tak? Okay. Semua so, okey tak? Dapat, dapat tak cari fakta yang diperlukan? Dapat. Alright. Sekarang ialah sesi memahami apa yang awak cari tadi. Berdasarkan fakta yang awak cari di luar tadi Yes, oleh kerana sekarang ini musim penggunaan I think pembudayaan I think di sekolah kita, so kita gunakanlah aplikasikan apa yang awak belajar dengan penggunaan I think, right. Berdasarkan fakta yang awak dapat tadi, saya nak awak tukarkan kepada mana-mana peta pemikiran yang awak rasa sesuai dengan fakta awak. Boleh ke tak? Boleh. Alright. So, kita boleh mulakan sekarang. Okay. Okey, pertama sekali dekat garisan atas uh, carta awak tu ada ruangan kosong kan? I think. Uh, tulis I think apa yang awak gunakan tu. Okey, saya recall balik. Kita recall balik apa yang telah kita pelajari sebelum ini. Alright, now. Tajuk utama kita ialah pengaruh apa? Pengaruh Islam di Malaysia. Right now. Pengaruh Islam di Malaysia ini ada dalam tiga aspek. Betul? Aspek pertama ialah? Yang kedua? Dan yang ketiga? Alright, itu tajuk besar secara keseluruhan. Awak kena tahu dah. Kalau pengaruh Islam, dia mesti dalam tiga tajuk besar ni. Alright, now. Dalam politik, kita ada dua iaitu? Pentadbiran. Pentadbiran dalam bidang pentadbiran dan juga? undang-undang. Okey, kalau dalam bidang sosial pula kita ada pendidikan, pendidikan. kita ada bahasa, bahasa Kesenian dan gaya hidup. gaya hidup. Kalau dalam aspek ekonomi perdagangan. Perdagangan, wow. matawang, wow. now. Awak semua dah tahu dah secara asasnya begitu. Tapi apakah cerita yang dalamnya? Ha, sekarang kita nak tahu apa cerita dia. Alright, boleh tak kita uh, minta bantuan daripada kawan-kawan kita yang ada tajuk-tajuk berikut sebagai contoh tajuk uh, cukai. Okey, boleh berikan explanation tentang cukai? Okey, cukai. Okey, tajuk dia cukai. So kita nak tahu apakah pengaruh Islam yang ada dalam cukai itu. Okey, apa dia? Pertama, cukai ialah barang yang dikenakan Uh, oleh pihak pemerintah terhadap aktiviti atau barang uh, itu maksud cukai. So apa pengaruh Islam yang ada dalam cukai itu? Islam uh, di Melaka uh, cukai tetap iaitu cukai important uh, Yes, okey. Kadarnya ditetapkan oleh pemerintah. Ya, betul. Dan okay, selain itu para pedagang di, akan dibenarkan berdagang di Sungai Melaka setelah membayar cukai. Yes itu faham maksudnya. ya mesti ada cukai sebab cukai ini adalah sebahagian daripada sumber pendapatan negara okey lagi ada lagi saya tu cukai diraja hmm? cukai diraja a uh, uh, di bayi orang asing yang datang dari Kepul kepulauan Melayu okey uh, akan dikenakan sebanyak 3% alright itu berkaitan dengan cukai okey terima kasih satu tepukan untuk kawan-kawan Okey now, sekarang kita nak tahu bagaimanakah pendidikan yang diamalkan di Malaysia selepas uh, datangnya Islam ke Malaysia. Alright, kita mulakan dengan pendidikan. Yang pertama kita ada pendidikan formal, yang kedua kita ada pendidikan tidak formal. Okey, siapa yang buat pendidikan tidak formal? Angkat tangan. Okey. Saya buat pendidikan tidak formal. Okey, pendidikan tidak formal. Uh, pendidikan tidak formal merupakan asuhan atau pendidikan awal yang dipelajari oleh seseorang dalam institusi keluarga. Okey, pendidikan awal. Okey, okey. Dan contohnya perkara-perkara yang dipelajari termasuklah kemahiran dalam bidang tertentu. Bidang kemahiran, okey. Seperti pertanian, perikanan, pertukangan atau kraft tangan. Ha, itu yang awak belajar secara tidak langsung maksudnya tak ada cikgu kat sekolah awak belajar secara sendiri di rumah awak tengok okey next pembelajaran pendidikan tidak formal ini berlaku melalui pendengaran penglihatan dan pemerhatian ya yeah, awak dengar awak lihat awak perhati okey eh? dan uh, pembelajaran tidak formal termasuklah nilai-nilai budaya yang murni diterapkan melalui cerita-cerita lisan yang berbentuk pengajaran dan teladan, yeah. pantun, peribahasa dan teka-teki. Ya, yeah, betul. Okey, semua faham ya. Wow. Pendidikan pendidikan tidak formal maksudnya ialah pendidikan yang awak tak ada cikgu mengajar awak. Awak belajar sendiri melalui penglihatan, pemerhatian, apa ataupun pengalaman awak saja di luar sana. Di mana-mana pun. Ha, itu maksudnya pendidikan tidak formal. Okey, bagus. Berikan tepukan kepada beri kawan awak. Okey, now. Sekarang kita lihat pula uh, apakah ceritanya dengan uh, pendidikan formal. Siapa yang buat pendidikan formal? Fee Angeline. Alright. Boleh. Okey, saya uh, buat pendidikan formal. Okey, pendidikan formal. Apa yang ada Angeline dalam pendidikan formal? Okey, pendidikan formal disampaikan kepada semua lapisan masyarakat. Okey. Uh, gitu juga uh, istana masjid madrasah ah uh, itu tempat belajar dia lah di istana masjid madrasah okey uh, surau dan rumah guru dijadikan tempat untuk belajar okey okey pendidikan di rumah disampaikan oleh tok guru ah uh, tok guru ya murid-murid terdiri daripada kanak-kanak berumur antara 7 hingga 15 tahun yes betul memberikan penekanan kepada pengajaran al-Quran. Betul. Menjadi asas pendidikan selanjutnya bagi kanak-kanak. Betul. Okay. Pendidikan di masjid dan surau. Okey. Menjadi tempat paling ideal untuk mengembangkan ilmu Islam. Okey. Kanak-kanak diajar fikah tajwid cara dan bacaan dalam sembahyang dan sebagainya. Okey, Now pendidikan formal secara keseluruhan dia, awak nampak, awak lihat uh, ada guru ke tak ada guru? ada, ada guru yang mengajar uh, zaman dulu bukan saya tentang keagamaan tapi ada boleh juga belajar tentang ilmu hisap ilmu hisap tu, apa ilmu hisap tu? matematik, kalau kita sekarang dikenali sebagai matematik alright so, bagus Angeline, terima kasih <coughs> uh, yang terakhir kita kita nak tahu juga apa jadi dengan perundangan dalam bidang politik ni. Okey, siapa buat perundangan? Okey, Hakim dulu. Kita tengok Hakim macam mana. Saya buat perundangan. Okey, Hakim, silakan. Perundangan berlandaskan kitab suci Al-Quran. Okey, ingat tu, kitab berlandaskan kitab suci Al-Quran. Okey lagi. Membina keharmonian hidup sesebuah masyarakat. Okey. Undang-undang bertulis dan undang-undang tidak bertulis. Okey. Adat perpatih dan adat temenggung. Okey. Pentadbiran dan penyelesaian masalah. Alright, itu antara kandungan ringkas apa yang terkandung dalam undang-undang yang ada pengaruh Islam. Yang pentingnya dia mesti berlandaskan al-Quran. Okey, itu maksudnya. Okey, terima kasih Hakim. Alright, secara secara keseluruhannya awak sudah dapat fakta yang saya nak. Maksudnya ibu atau bapa awak yang awak dapat itu memang betul lah. Ya. So anak-anak awak yang betul. Alright now, uh, selepas ini kita akan mulakan saya nak tengok sejauh mana awak punya pemahaman awak tu dengan menjawab soalan-soalan yang ada dalam buku modul kita. Alright. Sebelum tu saya nak awak tunjukkan hasil apa yang awak tuliskan pada saya. Okey, boleh tak tunjukkan ke depan? Okey, tunjukkan angkat awak punya. Alright. Ah, ha, so kita nampak ada peta apa tu? Peta buih. Kita kita nampak ada peta. Ah, ha, peta dakap ada tak? Ah, ha, peta dakap. Peta pokok ada? Peta pokok. Okey, lagi peta bulatan ada? Peta bulatan? Okey, so maksudnya awak sudah faham penggunaan Uh, peta pemikiran yang man, yang sesuai dengan uh, pembelajaran awak. So saya harapkan apa yang kita belajar hari ini mampu awak terjemahkan dalam ketika menjawab soalan-soalan dalam modul nanti. Okay. So ada apa-apa persoalan apa yang kita pelajari hari ini. Saya telah mempelajari tentang ciri-ciri bagaimana dia orang pengaruh apa mengaruhkan tentang pengaruh Islam terhadap politik, sosial budaya dan pendidikan. Yes, betul. Selain itu saya telah mempelajari tentang pentadbiran politik dibagi kepada dua bahagian iaitu pentadbiran dan perundangan. Selain itu saya telah mempelajari tentang kesan ketatangan Islam terhadap sosial budaya. Dia bagi kepada empat bahagian iaitu pendidikan, bahasa dan kesusteraan, kesenian dan gaya hidup. Ya, yes, betul. Dan ha akhirnya ialah kesan kedatangan Islam terhadap ekonomi. Ya, yes, betul. Dan ia terbagi kepada tiga bahagian iaitu perdagangan, penggunaan mata wang dan percukaian. Ya, yes, itu kesimpulan yang bagus. Hai, satu tepukan untuk kawan anda. Untuk stage ketiga peringkat ketiga saya uh, menambahkan lagi uh, pemahaman mereka terhadap uh, pembelajaran yang mereka belajar iaitu dengan memasukkan unsur-unsur PDP yang terkini iaitu peta pemikiran. Saya tidak memberi idea kepada mereka apa peta pemikiran yang mereka perlu gunakan tetapi mereka perlu berfikir sendiri bagaimana cara menggunakan peta pemikiran berdasarkan fakta yang mereka cari. Harapan saya kepada guru-guru supaya guru-guru tidak uh, memperkecilkan kebolehan diri sendiri. Sepatutnya guru-guru di luar sana berfikir di luar kotak bahawa belajar sejarah itu sebenarnya seronok. Sekiranya kita rancang, kita idea yang kreatif, ada idea yang lebih jelas dan budak-budak kita belajar sejarah itu dengan seronok dengan kita.